الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Okay, suara saya jelas eh? Jelas. Okay, Cik Jah dulu ya. Saya dulu eh. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi'iznillahi wa liya'lamal mu'minin wa liya'lamal ladhina nafaqu wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi wa أوي دفعوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. okay, لال تو masuk لام betul-betul. لل قتالا لاتبع. قتالا yeah. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم تبعناكم Yeah. هم للكهر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون الذين قالوا لإخوانهم Oh, jelaskan sikit lagi. Li'ikh. Li'ikh. Lepas tu dia tak berapa tebal macam yang. Ikh. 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 الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرؤوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين فلا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا ويستبشرون بالذين لم ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين
Al-lazina astajabu lillahi wal-rasuli min ba'di ma asabahumul qarh. Bunyikan sikit lagi ha. Asabahumul qarh. Asabahumul qarh. Lillazina ahsanu minhum wa taqaw ajrun azim. Iya. Allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fahshawhum Kat situ kha tu fakhshawhum fakh. Ambil qad ha? Boleh. Qad jama'u lakum fahshawhum fazam. Dia macam tak masuk kha tu, dia tak kuat. Fakh. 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 Ah, tu dia. Kalau saja kata okey. Kalau satu kan, kalau satu kalimah tu atau satu huruf tu senang. Kha kan. Dia fah, macam dia fah. Dia macam dia tersekat. Fakh. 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 Satu lagi kan Cik Jah. Dekat ya, ya. Yang mim bertemu fa tu kan. Dia mim dengan fa ni memang huruf bibir kan. Cumanya ya, ya. Dia izhar syafawi. Jadi sebutan mim tu kena bibir rapat betul. Fah, fah. Lakum fa, lakum fa. Kadang-kadang ada orang sangkut lakum fa aja kan. Lakum fa. Akum. Lakum fa. Kum, kum. Okay. Qad jama'u lakum fahshawhum fazadahum imanan wa qalu. Qalu hasbuna Allah. Wa qalu, wa qalu. وَقَالُوا حَسْبُنَا اللَّهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. Okay, alhamdulillah. Sadaqallahul azim. Terima kasih Cik Jah. Ah, sama. Cuma nak latih tu eh. Lakum fa. Kum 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 fa. Ah, dia macam ada tersangkut dekat fa. Dia jangan kum fa. Kum. Kum. Ah, rapat tak bibir atas, bibir atas. Kum. Kum kum fa. Ah, dia macam cenek. Cuba sebut kumma, amma, amma. Ah, macam tu juga kum, kum fa. Kum, kum fa. Ah. Kum fa. Jangan jangan gigi dengan bibir tau, bibir dengan bibir. Kum fa. Ah, baru dia jelas mim. Kum fa, kum fa. Okay, sebab takut nanti dia terdengung kan? Ya ya. Ah, okay, terima kasih Cik Jah. Sama. Okey, Ajar Tumira. Ya, Ustazah? Ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi'idhnillah. Yeah. Wa liya'lamal mu'minin. Wa liya'lamal ladhina nafaqu. وَلَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَوِ ادْفَعُوا قَالُوا لَوْ نَعْلَمُ قِتَالًا لَّاتَّبَعْنَاكُمْ. Dekat fa. Hum lil kufri yau. Jangan kufa. Hum lil kufri yau ma'izin aqrabu min hum lil iman. Ya. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaqulun.
Alladzina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu. Qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum shadiqin. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshirun. Yeah. وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. يَسْتَبْشِرُونَ بِنِعْمَةٍ مِنَ اللَّهِ وَفَضْلٍ يَسْتَبْشِرُونَ بِنِعْمَةٍ مِنَ اللَّهِ وَفَضْلٍ Dengung. Wafadlin, dengung. Idra ma'arunnah tu. Oh, iya. Yastabshiruna bi ni'matin minallahi wa fadlin wa annallaha la yudhi'u ajral mu'minin. Yeah. Alladzina istajabu lillahi warrasuli min ba' Ba'dima asabahumul qarh. Ra bunyi, ha bunyi jelas. Qarh. Alladzina istajabu lillahi war rasuli min ba'dima. Ba tu pun dia tak masuk dekat tempat ain tu. Ba, kalau ba dia jadi hamzah. Mim ba'dima ba. Alladzina istajabu lillahi war rasuli min ba'dima asabahumul qarh. Alladzina ahsanu minhum wattaqaw ajrun 'azim. Alladzina qala lahumun nasu innasa qad jama'u lakum fah. Qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fahshawuhum wa zadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Oke, sadaqallahul azim. Terima kasih Jatuh Mira. Oke, aja Haja Nuria. Cik Lima dah terlewat, tak apa, masuk je cakap dengan dia. Baru lagi, baru je kita baca ni. Okey, silakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi'iznillah. بِإِذْنِ اللَّهِ وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ
mu'minin. Alamak, putus. Ambil sikit. Alamak, dia melompat-lompat pula suara. Sekejap. Cuba ambil sikit. Fabi'idhnillah. Okay. So, saya tutup video saya tanya. Ah, okay, cuba. Tak apa, okey lah. Baik. Fabi'idhnillahi waliya'lamal mu'minin. وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَوْ ادْفَعُوا قَالُوا لَوْ نَعْلَمُ قِتَالًا لَاتَّبَعْنَاكُمْ Lil kufri yawma idzin aqrabu lil iman. Lil iman. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Allahu a'lamu bima yaktumun. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرؤوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم Allahu min fadlihi wa yastabshirun wa yastabshiruna bil ladzina lagi sekali wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min qalbihim alla qawfun min tu tak dengung. Min khalfihim tak dengung. Min khalfihim tak dengung. Dia kalau ada tanda mati tu maknanya dia tak dengung. Dia izhar. Ulang saja ya. Iya, iya. Wayastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim. Iya. Alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kha tu pun dia macam tak terkeluar dia punya bunyi angin tu kan. Lagi sekali. Alla khawfun. Okey. Alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allah boleh وَأَنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ اسْتَجَابُوا لِلَّهِ وَالرَّسُولِ مِنْ بَعْدِ مَا أَصَابَهُمُ الْقَرْحُ jangan qarha matikan dia asabahumul qarh
lima. Boleh ni baca dua ke boleh ambil balik. Ataupun ulang dekat ni war rasuli mim ba'di ma boleh juga. War rasuli mim ba'di ma asabahumul qarh. Ya. Lillazina ahsanu minhum wattaqau ajrun 'azim. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جاءوا. Dekat situ ada tiga dengung. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم. الذين قال. ujung lidah keluar tak? الذين dia tak ada desiran. Allazi allazi la qala lahumun nasu innan nas qad jama'u lakum ya qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana ya wa qalu husbun وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Okay, صدق الله العظيم. Terima kasih. Terima kasih Ustazah. Sama. Okay, Hajar Sabariyah. Assalamualaikum semua Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Silakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fabi'iznillahi waliya'lamal mu'minin. وَلْيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَادْفَعُوا وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَوْ ادْفَعُوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يقولون تمون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاؤونا ما قتلوا قل فادرؤوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ولا سَبَّنَ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ. Okay, untuk betul lah tak dengung. Ain tu dengung. بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. Yeah. Farihina bima atahumullahu min fadlihi. Itu pun dengar. Min fad. Farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabashiru. Sikit lagi. Min fad tu tebalkan dot. Min. Saya nak mula dari mana? Min. Boleh ambil kat situ sebab nak betulkan yang tu kan? Min fadlihi wa yastabashirun. Ya, betul.
وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ. Jagalam, jagalam, yel, matikan betul-betul, yel, jangan yel. وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ. Yeah. Allah khawfun alaihim walahum yahzanun. Yeah. Yastabshiruna bi ni'matin minallahi wa fadlin wa annallah. Yeah. Wa annallaha la yudhi'u ajral mu'minin. Yudhi tu lagi sekali. Dia macam hampir bunyi kepada ta. Yudhi, yudhi. Wa annallaha la yudhi'u ajral. Jangan, mungkin jangan kuat sangat. Yudhi, yudhi. Wa annallaha la yudhi'u ajral mu'minin. Okey, boleh. Allazina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qaws. Ambil sikit mim ba'di ma'in. Min ba'di ma asabahumul qaws. Asabahumul qarh. Bunyikan ha. Qarh. Qarh. Tebalkan ni jangan qarh. Sebab qaf tu dia huruf istilah kan. Asabahumul qarh. Qarh. Asabahumul qarh. Okay. Lillazina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim. Ya. Allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alhamdulillah. Sampai hujung. Astagfirullahal azim. Sama. Okey, Kak Ajaram lah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله فَبِإِذْنِ اللَّهِ وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ yeah. وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَوِ ادْفَعُوا قَالُوا لَوْ نَعْلَمُ قِتَالًا لَاتَّبَعْنَاكُمْ تبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرؤوا عن أنفسكم الموت إن
الصادقين yeah. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قالوا لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل صدق الله. الحمد لله صدق الله العظيم. Okay, terima kasih Kak Ramla. Alright, okay, Datin Ruzipah. Okay, unmute eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم Hum lil kufri yawma izin akrabu minhum lil iman. Yeah.
يَقُولُونَ بِأَفْوَاهِهِمْ مَا لَيْسَ فِي قُلُوبِهِمْ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا يَكْتُمُونَ. Jaga ya, lagi sekali macam ni, yak. وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا يَكْتُمُونَ. Ya, okay. الذين قالوا لإخوانهم الذين قالوا لإخوة ده tak khusyuk orang ngaji dah. الذين ya betul. الَّذِينَ قَالُوا لِلَّذِينَ قَالُوا لِإِخْوَانِهِمْ وَقَعَدُوا لَوْ أَطَاؤُنَا مَا قُتِلُوا قُلْ فَادْرَؤُوا أَنْ أَنفُسِكُمُ الْمَوْتَ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ يَسْتَبْشِرُونَ بِنِعْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ وَفَضْلٍ وَأَنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ. Jaga ain satu, jaga hamzah. La yudhi'u ajra. Wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Ya. Allazina istajabu lillahi wa rasuli min ba'di ma asabahumul qarh. Ya. Betul. Ada bunyi ra, ada bunyi ha. Lillazina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim. Allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum. قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ إِيمَانًا وَقَالُوا حَسْبُنَا اللَّهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. Pastikan ain tu dia dihidupkan, dia ada dia suara ada tapi dia tak sempurna bunyi mati ain tu. Jangan wani, dia jangan potong terus. Wani'mal. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datin Rozipa. Sama. Cucu tengah. Oh cucu. Ada sekali dengan Datin. Sebab ada orang jaga tu suspek COVID. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yang yang jaga tu duduk dekat satu rumah ke? Dah dia dia tu. Oh, kalau anak kerja hantar dekat orang yang jaga tu. Masya-Allah. Itulah. Allahu Akbar. Mudah-mudahan. Saya acak kali buat swab test kat rumah ni. Iyalah, risau juga. Bayar bukan free. Betul. Tak apalah, insya-Allah mudah-mudahan adalah rezeki untuk kita sihat tu kan.
Dia dah mudah dah, boleh beli dia punya apa tu, alat dia tu. Sakit dia tu. Boleh buat sendiri dah. Tapi budak kecil tak boleh sebab nak ambil air liur dia tu payah. Oh, dia kena air liur yang banyak. Banyak. Baru boleh. Budak kecil macam baby tak boleh nak ambil. Oh. Yang susah sikit. Itulah. Okey, mudah-mudahan doa banyak-banyak, tak ada apa-apa eh. Okey Kak Sum. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو دفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فدرؤوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند رب يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل صدق الله العظيم. Okay, terima kasih Kak Sum. Terima kasih Ustazah. Sama. Okey dan Tinci. Ah tu dia. Sampai dah mai dah. Dan Tinci tak unmute.
Kan saat lagi tak dengar. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi'iznillah. Kejap dekat zal fa bi'iz, jangan fa bi'iz, fa bi'iznillahi wa liya'lamal mu'minin. Ya. Wa liya'lamal ladzina nafaqu. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو دفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم قالوا لو نعلم قتالا لَنَتَّبَعْنَاكُمْ yeah. هُمْ لِلْكُفْرِ يَوْمَئِذٍ أَقْرَبُ مِنْهُمْ لِلْإِيمَانِ yeah. يَقُولُونَ بِأَفْوَاهِهِمْ مَا لَيْسَ فِي قُلُوبِهِمْ yeah. اللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا يَكْتُمُونَ الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا فادرؤوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين فلا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من fadli kalau bunyi boleh fad, kemudian dia ada bunyi fad, ada bunyi qaqallah. Farihina bima atahumullahu min fadli wa yastabshiru. Ni kena slow sikit ke kat situ? Min fadli boleh nak berhenti tapi bunyi dot tu, min fadli. Farihin bima atahumullahu min fadli wa yastabshiruna billadzina lam yalhaqu. Terputus dah tadi tu. Saya rasa macam ni. Ya. Kena ulang balik tu sebab dia daripada awal farihi tu tiba-tiba terputus jadi rosak kan. Bacaan tu. So ambil farihina berhenti dekat fadli. Dot tu jaga nanti cik. Farihina bima atahumullahu min fadli. Tengok. Farihina bima atahumullahu min fadli. Ada sikit lah, tak apa. Terus. Ada sikit. Dia bila bila datang cik sebut fadli maknanya lidah tu turun, dia tak turun fadli, dia melekat fadli. Kan fadli fad ada bunyi fad tu dia qalqalah fadli. Boleh farihina bima atahumullahu min fadli wa yastabshiruna billadzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun. Yah, jangan yah,
walam hum yahzanun. Ya. Yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadl. فَأَنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ اسْتَجَابُوا لِلَّهِ وَالرَّسُولِ مِنْ بَعْدِ مَا أَصَابَهُمُ الْقَرْحُ لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا مِنْهُمْ وَاتَّقَوْا أَجْرٌ عَظِيمٌ الَّذِينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ إِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَاخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ إِيمَانًا قالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Okay, صدق الله العظيم. Terima kasih, Datin Cik. Okay, Haja Nuria baca tak? Ada eh? Cik, kat Nuria ada tu. Dia buat PCR lah. Kan Haja Nuria Rahman. Oh, Haja Nuria Rahman dah sudah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أصابكم يوم التقى يوم وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله فَبِإِذْنِ اللَّهِ وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أقامونا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرؤوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله Aduh, tak sampai. Cuba lagi sekali. Bala tahsabannallazina kutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inna rabbihim yurzaqun فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن kalau berhenti situ
Bahayanya sebab tak bunyi lam, dia kena buat wafadl. Susah nak sebut kat situ tu. Haa, memang. Lebihkan sikit wa anna Allah tu. Mana yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadli wa anna Allah. Ya. Wa anna Allah la yudhi'u ajral mu'minin. Allazina istajabu lillahi warrusuli min ba'di ma ba' tu tekankan, jangan letak ba' aje nanti jadi hamzah. Min ba'di ma asabahumul qurh wa asabahumul qurh sila. Min ba'di ma asabahum. Maaf, panjang sikit. Min ba'di ma asabahum al-qarh. Min ba'di ma asabahum al-qarh. Ya. Tak dengar juga. Lillazina ahsanu minhum wa taqaw ajrun azim allazina qala lahumun nasu innan nas qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sadaqallahul azim. Terima kasih Haja. Cik baik baca. Kalau tak baca tadi rugi. Yang ini baca okey. Tadi tengok ada tiba-tiba dia lekatkan telefon kat sini. Tiba-tiba ni, dia off. Ni guna handphone ke laptop? Laptop. Cik oh boleh dah. Anak yang seorang tu dia. Dia telah butuh dia. Okey. Sila Kak Rozi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fabi'iznillahi wa liya'lamal mu'minin. Wa liya'lamal ladzina nafaqu. فَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَوِ ادْفَعُوا قَالُوا لَوْ نَعْلَمُ قِتَالًا لَاتَّبَعْنَاكُمْ هُمْ لِلْكُفْرِ يَوْمَئِذٍ أَقْرَبُ مِنْهُمْ لِلْإِيمَانِ يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فدرؤوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستغفرون ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون
yahsanun. Yastabashiruna bi ni'matin minallahi wa fadlin wa annallaha la yudhi'u ajral mu'minin. Alladzina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul kharh. Tak macam tak jelas ha. Tak jelas. Asabahumul qarh. Alladzina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh. Tak dengar saya. Asabahumul qarh. Ya macam gini, Kak Rozi. Angin tu ada tapi bukan angin daripada tengah tu. Ha kan? Dia jadi macam bunyi qor. Dia ada angin tapi ha. Ha qor. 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 Asa kejahat saja. Asa bahumul qor. Ha adalah bunyi sikit. Ha kan slow. Tapi perasanlah slow. Heeh. Tak apa. Okey, baik terus. Lilladzina ahsanu minhum wattaqau ajrun 'adzim. Ya. Alladzina qala lahum an-nasu innan-nasa qad jama'unakum. قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل صدق الله العظيم. Okay, sama Kak Rozi. Okay, saya bacakan muka surat 73 eh. Mana hilang gambar. Okey. Kan takut saya pula komputer padam. Ya. Duduk dekat. Tak terus rakaman. Kena jauh sikit tu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء تبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم فَلَا تَخَافُوهُمْ وَخَافُونِ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ وَلَا يَحْزُنكَ الَّذِينَ يُسَارِعُونَ فِي الْكُفْرِ إِنَّهُمْ لَن يَضُرُّوا اللَّهَ شَيْئًا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم ولا يحسبن
الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير صدق الله العظيم. Oke, buka surat yang ke-73. Selesai. Alhamdulillah. Oke. Ayat Salah. Itu. Salah ya. Itu tak tahan nama apa tu Salah. Nahawal Kurdi eh? Haa, betul. Sikit-sikit lah Kurdi tu, tak banyak pun. Oke, baik. Yang kita baca hari ni, satu tempat itulah yang agak ketara sikit tadi tu kan, iaitu pada ayat yang ketiga akhir, baris ketiga akhir tu. Asabahumul qarh. Asabahumul qarh. Ah, tu dia. Boleh Kak Rozi, dah pandai dah bulat-bulat kan. Jumpa tak? Tu dia ada annotate tu kan. Tu dia. Kak Rozi. Kalau kat atas tu dia ada annotate tu kan, dia ada memang yang tanda kita tekan je mouse dia akan bulat sendiri. Ha, ya. Oh ya ke, annotate ni Kak Rozi ambil annotate yang bulat atas tu. Ah ha, betul. Ha, yang ni annotate yang ada dekat post tu kan. Aha. Ha, tapi dia ada, tak jadi. Bukan. Ha. Oh tak jadi. Dia ada yang bulat, petak, yang segitiga, bintang apa semua tu. Ha, kat situ. Sederet-sederet annotate tu. Tekan annotate dulu lepas tu belah kiri tu sikit. Yang itu untuk tulis. Yang Kak buat oh, tu. Oh, yang Kak buat ni. Ah, dia ada gambar pensel tu kan? Dia dia bukan gambar pensel, dia gambar yang tambah tu. Okey, okey, yang slide ni. Kita belajar sambil. Okey, ready? Oh, tu petak. Petak eh, saja. Tak apa boleh je, tapi dia hilang kalau yang merah tu, kalau kita tak delete tak hilang. Yang mana? Ada color-color tu ke? Ah, betul. Eh, yang color tu warna, tukar warna. Oh, tak ada. Tak ada. Sekejap sebab saya try kejap eh. Saya tunjuk kat Kak. Nyambil tak boleh tahu, nyambil. Kerusi. Okay cuba cuba stop share dulu. Tak ya. Saya share screen. Kejap. Kejap eh.
Tapi tak tahulah kalau saya share screen nampak tak. Nampak kan? Nampak tak? Oh, tak nampak eh. Okey, saya tekan annotate nampak tak? Tak nampak. Ah, dekat bahagian annotate tu nanti Kak Rosie pergi dekat draw, dia ada tanda bulat tu. Tak apalah kan? nanti Kak Rosie belajarlah. Ustazah share. Ah, alamak. Oh, saya okay, okay, cuba okay. Akak share balik. Tekan dekat tempat draw tu. Lepas tekan annotate tu. Okay, annotate. Lepas tu tekan draw eh. Ah, nampak tak tanda bulat tu? Tanda bulat yang mana? Kalau sini. Bila tekan draw tu, dia ada yang macam untuk tulis. Ada petak, ada bulat. Tak ada eh situ. Oh. Maksudnya tak tahu ada ke tak je eh. Dia ada yang select tu. Ada stem, ada spotlight, ada iris, ada format, ada. Selalu ada. Draw. Dia tulis kat situ draw belah kiri. Kak Rosie kena. Oh, mungkin kadang-kadang dia tak tentu, tak sama kan? Tak tahulah. Tak apa. Tengok dekat tools tu tak ada ke? Tengok dekat tools. Selalu kadang dekat tools tu macam-macam ada. Bawah tools dia dekat tu lah. Annotate tu lah. Tak edit Ustazah. Tak apa. Saya tunjuk dulu lah. Boleh. Tu nampak eh. Asabahumul qarh. Biasanya kita akan baca tu bunyi ra je kan. Bunyi ha tu pun ada juga yang bunyi. Tapi ha tu dia jadi ha. Asabahumul qarh. Kalau qarh dia jadi ha. Qarh. Tekan sikit. Qarh. Qarh. Tu dia. Dia betul lah macam Cik Jah cakap tadi, bila buat seketul itu jadi je. Bila seketul jadi, berketul-ketul tak jadi, hilang. Jadi yang mana yang tak apa jadi tu kita tandakan ulang-ulang kan. Kemahiran tu dari segi menyebutlah praktikal kan. Yang lain tu insya-Allah tak ada apa sangat hari ni. Sekejap saya tengok ada lagi tak ada. Oh, okey. Betul draw tu. Yes. Kat situ kan ada draw, ada bulat, ada petak. Ada tulis kat sini draw, Kak Aja tak nampak saya tadi. Tak apa. Hilang terus cipnya. Ya. Hilang gambar terus cipnya. Ha sudah. Asyik. Asyik ingat. Adalah kita nampak Ustazah dengan sekejap hilang, sekejap ada. Aduh. Siapa ni datang cik guna apa? Handphone. Oh, handphone. Cuba slide ke kiri ke kanan ke? Kata Encik tak nampak. Kek. Oh, hilang. Allahu Akbar. Okay, tak apa. Okay, itu satu je lah tempat yang agak nampak. Sabar hari ni. Tak apa, belajar pelan-pelan kan. Okay, baik. Korh. Kor, lepas tu pedas. Betul. Kor, gitu. Kor. Betul juga tu Kak Sum. Maknanya buat latihan menyebut kor. Tu satu-satu dulu. Kor. Tapi lepas tu jangan kita baca seolah-olah terhenti pula. Kor. Jangan. Untuk latihan tu bolehlah. Lepas tu dicantumkan. Kor. Kor. Ya, betul. Dipedaskan. Ya, dipedaskan. Tak cukup pedas, kita tambah lagi. Okey, baik. Habis yang tu. Ada tak soalan? Satu lagi yang dot, bahagian dot lah eh. Mim fadli. Satu lagi kan, minta baris yang kelima dari bawah tu kan. Kalau kata nak berhenti kat situ, yastabshiruna bi ni'matin minallahi wa fadl. Mesti bunyikan lam, mesti. Macam kita baca humul qatl kan, qatl. Nak bunyikan lam kan. Yang ini dot bunyikan lam, tapi dot jangan lantun. Jangan baca wafadl. Kalau dah berhenti nafas kat situ lah. Tapi kalau boleh jangan berhenti situ. Susah nak berhenti situ tu. Berhentilah selepasnya. Lebihkan sikit. Contoh kat situ. Wafadli wa annallah. Lepas tu baru tekan. Baru ambil balik. Wa annallah ala. Macam tu eh. Okay. Kak Rosie kena tekan dulu. Kena tekan dulu supaya hilang yang petak tu. Dia kena klik. Dia tak boleh padam. Dia klik je. Encik punya tak dapat. Tak apa. Tarik sikit. Tapi nampak kan? Hilang terus. Tapi siapa nama? Datin Cik. Dapat kan muka surat tu yang mana? Dapat. Okay. Apa? Page tu
dia. Apa? Ha, your microphone is unmute. Sebelum itu je. Okey, habis dah yang tu, yang dot tu jaga. Yang lain tu insya-Allah okeylah. Okey, hari tu yang saya kongsikan gelaran huruf hijaiyah tu kan. Dah berapa eh? Ke dah bagi habis dah. Habis tak? Hijaiyah. Gelaran huruf hijaiyah habis tak? Dekat empat, Ustazah. Ya? Yeah? Dekat nombor empat. Nombor empat eh? Saya bagi Jaufiyah. Jaufiyah. Halqiyah. Halqiyah. Lahwiyah. Syajriyah. Syajriyah. Betul? Syajriyah. Ui, Masya Allah. Ini cemerlang. Jambiyah. Jambiyah. Janiyah. Janbiyah. Janbiyah. Oh, Janbiyah tu dengan Syajriyah tu lah yang saya bagi sama. Itu. Itu dah hirian tu. Nah, tak Janbiyah tu Janbiyah dia kan? Ambil Syajariyah tu jim shin dengan ya. Lepas tu kan yang disebut kejap. Janbiyah ni dot yang dinamakan huruf Janbiyah tu maksudnya kan? Dia sebelah atau sisi Janbiyah ni maksud dia. Sisi. Betul. Okay, so kita sambung hari ni huruf yang seterusnya huruf yang disebut saya share Kak Rozi. Bismillahirrahmanirrahim. Mana whiteboard then? Okay. Okay. Yang seterusnya yang kelima eh. Yang disebut sebagai huruf. Boleh nampak dah Tuan Cik? Nampak. Okay. Alhamdulillah. Asaliyah. Hai, coek je ha tu. Ah tu ejaan dia. Huruf asaliyah ataupun yang disebut sebagai huruf yang disandarkan kepada asalah. Asalah ni maksudnya kepala lidah. Kepala lidah ataupun kita faham dia hujung lidah ni lah ni kepala lidah. Tu asalah ataupun disebut sebagai kepala lidah. Jadi huruf asaliyah ni maknanya huruf dia tu keluar daripada kepala lidah ada tiga. Apa huruf dia? Zai. Sin. Satu lagi. Kan kita menggunakan hujung lidah. Ataupun disebut apa tadi? Kepala lidah. Asaliyah tu. Ataupun disebut asalah. Itu maksud dia. Ini nombor berapa? Nombor lima kan? Lima. Sambungan. Yang kelima. Okay. Zai sin. Zai sin sod. Ini bahagian makhraj tapi sebelum ni kita hanya sebut saja zai sin sod keluar kat mana kan. Jadi ini dia punya istilah-istilah dia dalam tajwid. Tambah sikit kan. Okey. Boleh? Kemudian yang keenam disebut sebagai huruf nita'iyah. Ha ni nita'iyah. Macam ni ejaan ni nit ni. Nita'iyah. Okey, apa huruf-huruf dia? Huruf-hurufnya kita sebut kemudian. Maksud nita'iyah ni adalah huruf yang mana huruf itu disandarkan kepada nita'. Okey, asal kalimah dia tu nita'. Nita' tu maksudnya kulit langit-langit. Kulit langit-langit ni. Jadi maknanya huruf tu keluar berhampiran dengan langit-langit keras. Langit keras depan ke belakang? Berhampiran. Langit keras depan. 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 Langit keras depan kan? Jadi dia kata huruf tu keluar hampir dengan langit-langit keras. Hampir tu maknanya dia bukan belah dalam, dia belah depan. Maknanya dekat belakang gigi depan atas. Betul-betul sebelah gusi. Dia keluar kat situ tiga huruf iaitu huruf to. Lagi sambung. Ingat tak siapa kawan-kawan to? To. Lal. Lagi. Ni dia dia ni dia berkisarkan pada makhraj, makhraj huruf.
kan macam zai sinsa kan dia keluar satu rumah. Ah yang ta dalta ni satu rumah tapi disebut sebagai huruf nit'iyah. Huruf nit'iyah tu maksudnya apa tadi, bersandarkan kepada kulit langit-langit. Ta dalta kan dia pergi belakang gigi, hampir dengan belakang gigi tu kan, gusi tu disebut nita iaitu kulit langit-langit. Okay, boleh? Yang mana bersandar pada kulit langit-langit tu? Ha, ta dalta. Hampir, ya. Yeah. Berhampiran dengan langit-langit itulah. Kan langit-langit? Ya. Ta dalta. Kan kita sebut huruf ta dalta tu kan betul-betul dekat belakang gigi tapi di antara pengikat gusi tu kan. Dia bukan betul-betul gigi belakang. Sebelah tu. Ha. Dia hampir lah tu dengan kulit langit-langit maksud dia. Yang tadi isliah tu apa maksud dia? Asaliyah. Asaliyah tu. Kepala lidah. Oh, kepala lidah. Okay. Ta dalta iaitu nita'iyah. Boleh? Iya. Okey, kemudian nombor 7. Payah sikit nak sebut eh. Sajalah ni kita buat dia punya tambahan. Lam sawau ya ta marbutah. Siapa tahu macam mana nak sebut? Lam satu ya. Lasa, lasa ya. Lasa ke ta? Lasa. La tawiyah. La tawiyah. La suyah, la suyah susah tu. La tawiyah. La tawiyah. Okay. La tawiyah ni adalah huruf yang disandarkan kepada lasah. Kalimah asalnya lasah. Lam, sa, ta. Ta marbutah. Apa maksud lasah tu? Daging yang tersusun padanya setiap gigi. Ni orang Arab punya cerita kan. Apa? Daging yang tersusun padanya setiap gigi. Apa maksud dia? Daging yang tersusun padanya setiap gigi. Hujung lidah ni keluarkan. Daging lidah kita ni. Masya Allah. Jadi daging semua huruf tu keluar hampir ke arah gusi lah maksudnya. Daging yang tersusun. Daging yang tersusun padanya setiap gigi. Daging. Kan bila kita sebut asa. Ta. Ta. Ha, tu. Apa hurufnya? Ta. Ta. Lagi? Ta. Da. Ta. Za. Za. Patutnya zal dulu kan? Ha. Cikgu. Betul lah, betul lah. Betul. Saya silap. Da. Kepalanya zal tapi tulisnya zo. Ta. Zal. Zo. Ta. Zal. Zo. Zo. Ha, tu la thawiyah. Okay. Kemudian boleh? Kat situ pun dah nampak dah huruf yang keluar. Kat situ adalah huruf yang menggunakan hujung lidah keluarkan kat gigi kan. La thawiyah. La thah. Daging yang tu mati eh? Daging yang tersusun. Yang mana satu? Nanti cik. Tamar putah tu. Dia mati eh? Haa, betul. Mati. Mata pun. Mata. Okey. Boleh mata. Nampak. Okey. Seterusnya. Maaf, saya punya whiteboard ni kecil pula. Okey, nombor 8 disebut sebagai huruf zalqiyah. Okey, zalqiyah ni diambil daripada idlaq, perkataan idlaq. Okay. Siapa ingat idlaq ni kan sifat huruf kan? Apa maksud idlaq? Izlak. Izlak. Mudah kan? Ataupun disandarkan kepada zalkun ataupun lancar. Lidahnya lancar atau pantas ataupun mudah nak sebutlah huruf tu. Jadi hurufnya disebut kat sini lam, nun dengan ro. Lam, nun, ro. Lancar ke ni? Maksudnya bukan dari segi menyebut sahaja mudahnya lancar. Lam, mudahnya nun, dan kedudukan makhraj tu dekat depan, dekat lidah. Betul hujung lidah. Tak payah berbelit. Tak. Memanglah dia ada cara menyebutnya. Ada yang kata sukar menyebut. Tapi hujung lidah tu baru kita nak sentuh saja dia dah boleh membunyikan huruf tersebut. Kat situ.
Zalqiyah. Tu Zalqiyah. Lidah yang lancar. Betul. Tak nampak sebab air tengah guna ni. Whiteboard. Okay, seterusnya. Yang ni boleh saya padam? Boleh. Okay, saya clearkan Kak Rozi? Ya, yeah, boleh. Okay. Yeah. Baik, kita sambung lagi sikit. Kita habiskan yang ke-9. Iaitu disebut sebagai huruf Syafiyah. Syafhiyah. Susah sikit nak sebut. Fa, ha, mana? Syafhiyah. Syafiyah. Ada apa? Syafiyah. Betul-betul ni ha ni. Ha simpul tu. Ha. Dia sebut Syafiyah. Melat. Dia Syafhiyah ataupun Syafawiyah. Kalau susah nak sebut yang tu, sebut ni je. Syafawiyah. Syafah. Syafah. Ha, ya, yeah, huruf Syafawi. Huruf Syafawi apa? Mim. Huruf bibir kan? Hmm. Ha, ya Allah, bagus semua ni. Maksud Syafawi tu bibir mulut. Alamak, kenapa dia keluar benda ni? Kenapa dia keluar benda ni? Ya? Oh. Okay. Syafawiyah atau Syafhiyah tu eh? Huruf dia 4 lah. Dia keluarkan 4 huruf. Apa huruf dia? Ba. Mim. Lagi? Wow. Fa dulu. Fa. Kemudian. Wow. Ha, ini huruf bibir dan dia sebut Syafhiyah atau Syafawiyah. Syafawiyah tu diambil daripada perkataan syafatun. Syafatun tu maksudnya bibir. Eh, senang dia. Ha, senang kau jo eh. Ha. Okay. Patun. Syafah. Dia ada apa sebutan apa? Syafawiyah. Oh, sorry. Yang huruf-huruf di bibir. Huruf bibir. Oh, huruf bibir. Ha, Syafawiyah. Sebab tu nama idgham. Apa idgham Syafawi pula? Ikhfa Syafawi, izhar Syafawi. Dia menggunakan huruf yang keluar daripada bibir. Dan yang terakhir sekali disebut sebagai Hawaiyah. Huruf? Hawaiyah. Hah? Hawaiyah. Ibi. Oh, yang akan cakap dengan saya. Perasanlah saya ni. Sorry. Kak Rozi. Okay, ni dia Hawa'i ya. Dia gunakan apa? Hawa je. Ah, hawa. Hawa tu apa maksud dia? Dia sebenarnya benda bernafas. Ah, disandarkan kepada hawa, ruang udara. Betul tu. Betul. Ruang udara hawa tu. Jadinya apa huruf yang disandarkan kepada hawa ni, kepada ruang udara ni? Maknanya bila kita sebut saja huruf-huruf tu dia keluar dekat ruang mulut kita. Iaitu hurufnya alif, waw dan ya. Maknanya dia ada dua nama. Kalau siapa ingat hari tu yang saya kongsikan minggu-minggu yang lepas. Mat. Yang pertama huruf jaufiyah. Huruf mat lah. Huruf mat atau huruf jaufiyah. Ingat tak? Ha, huruf jaufiyah yang saya kongsi hari tu dia sandarkan kepada rongga. Rongga mulut maknanya belah dalam. Boleh juga disebut sebagai hawaiyah. Maknanya dua nama lah senang cerita. Huruf dia alif wawiyah lah. Ya, alif wawiyah juga. Alif wawiyah mat. Ya, betul. Hawaiyah. Nanti saya bagi dia punya alif. Ada jadual dia. Ya, ya. Oh, kucing tu sebut betul ya. Ingat tak kucing yang ada sebut huruf hijaiyah tu? Dia main-mainkan waw tu dekat mulut dia. Keluar apa? Dia huruf apa? Apa saya cakap tadi? Ha? Hawaiyah tu? Hawaiyah. Hawa lah. Bukan-bukan. Apa huruf dia? Alif wawiyah? Alif wawiyah. Sebutan dia tu. Macam dia tadi yang lagi tengah huruf bibir. Hawaiyah. Dia keluar daripada Melayu punya. Mulut kita tu. Okey, boleh nampak tak yang saya share kat handphone tu? Itu jadual dia. Ha, jadual bagi gelaran huruf hijaiyah. Senang, boleh rujuk kat situ. Nampak? Kat handphone. Saya baru WhatsApp. Ya, dekat WhatsApp. Dekat WhatsApp. Ada tak? Betul yang tak saya cakap tadi. Yang mana? Yang nombor 10. Hawaiyah. Melayu saja. Melayu. Sebutan dia ruang udara. Ruang udara. Kan bila kita sebut alif, huruf yang mendahului huruf alif, waw dengan dia, tak kisahlah apa-apa huruf pun,
Bila ada alif, ada waw, ada ya, dia akan jadi macam terapung-apung di udara mulut kita tu. Contoh fi, fi kat mana? Dalam mulut lah. Al-jauf, jaufiyah pun boleh, hawaiyah pun boleh. Jauf. Jauf tu rongga mulut, hawaiyah ni ruang udara dalam mulut, sama. Tapi dia sama ya. Sama, sama. Awi dafa'u alladhina nafaquna. Dia kan berlega dalam kita punya ruang udara mulut. Itulah nama dia, hawa. Hawaiyah. Hawaiyah. Okey, boleh. Ustazah dalam WhatsApp yang ustazah share tu ada. Ada kan? Ada. Jadi kalau macam kita tengok ni lagi nampak jelas lah. Dia ada jadual dia, ada huruf dia. Kalau kita tengok yang nombor 4 tu kan dia tulis huruf syajriyah, iaitu huruf dia ada 3 atau 4. Nampak tak? Sebab dia ada pendapat yang saya sebut hari tu, dot tu lebih kepada huruf janbiyah. Dia tak letak dalam ni lah. Saya tambahlah sikit tu. Okey, boleh? Boleh. Alhamdulillah. Sebagai tambahan kan? Untuk tajwid kita, insyaAllah. Okey, ada soalan? Tak ada. Nanti next week lupa iya. Lupa iya, janganlah. Boleh pula dia sebut lupa iya. Saya pun tak terfikir. Sumiyah. Kak Sumiyah, habis semua. Aduh. Hajar Noria dah sebut dah. Hajar Noria. Ada Noria. Dia pemenang. Aduh ya Allah. Rosia. Ha, semua dah siap dah tu. Ya. Yeah. Sum dia tak ada. Saya huruf bibe, kalsum. Masya-Allah, bagusnya semua tu. Ya Allah. Sebutan-sebutan huruf. Halkum. Awak halkum. Yalah, dia kan ujung dia mim, kalsum. Tapi kalsum itu mim tu huruf, mim tu huruf apa? Bibe tadi apa bibe? Siapa? Syafawiyah, tapi yang sa tu lasawiyah, banyak gelar tu. Ya Allah, kita praktikal macam tu menyebut kan, sampai bawa ke nama ha. Maknanya nak mengingat tu, punyalah kan usaha nak mengingat tu. Mudah-mudahan ingatlah, insyaAllah. Mudah-mudahan. Okay, alright. Jadi kita tutup dulu untuk petang ni dengan doa. Sadaqallahul Azim wa ballagh rasuluhun nabiyul karim وهذا تنزيل من رب العالمين ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الحمد لله.